Turut dibangkitkan Jeffrey, projek IC yang didakwa memberikan MyKad kepada hampir 1.5 juta pendatang asing tanpa izin. Timbalan Ketua Menteri Sabah itu mahu Kerajaan Persekutuan menyimak semula kad pengenalan yang dikeluarkan dalam keadaan yang meragukan. Sejarah gelap Sabah guys, apakah benar pernah wujud projek IC di Sabah? Kenapa penduduk Sabah naik secara mendadak dalam masa yang begitu singkat? Betulkah wujud sesuatu yang dipanggil sebagai projek IC? Atau ini cuma sebuah cerita politik yang cuma dibesar-besarkan? Hari ini BDT Crew akan bongkar fakta dan data untuk sejarah paling kontroversial di Sabah, yaitu projek IC. Benarkah wujud? Apakah ini satu propaganda atau benar-benar satu fakta yang pernah wujud guys? Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Assalamualaikum, hey ho, apa kabar guys? Selamat datang, selamat bergabung lagi bersama saya BDT dari Borneo, Sabah. Selamat datang di BDT Crew, dan hari ini kita bakal bahas satu topik yang begitu panas dan selalu diperdebatkan di negeri Sabah ini. Sabah dulu dikenali sebagai North Borneo, sebuah negeri yang kecil, negeri yang tenang dengan populasi yang sangat kecil. Dan pada tahun 1960, penduduk di negeri Sabah ini masih begitu kecil guys, atau rendah dia punya penduduk. Tapi masuk tahun 1980 sehingga tahun 2000 guys, jumlah penduduk Sabah mendadak naik secara drastik guys. Dan persoalannya, apa sebenarnya yang sedang terjadi? Mengapa dalam masa beberapa tahun saja jumlah populasi di negeri Sabah ini mendadak naik? Nah, ini pertanyaan yang sangat bagus, dan salah satu faktor yang mendorong kenapa populasi di negeri Sabah ini mendadak naik adalah karena konflik pada tahun 1970-an, di mana konflik di Mindanao menyebabkan banyak pelarian yang migrasi masuk ke negeri Sabah guys, lari dari konflik yang sedang terjadi di Mindanao pada 1970-an. Selain daripada itu, faktor yang menyebabkan negeri Sabah ini mendadak mempunyai penduduk yang banyak, salah satunya adalah tenaga kerja yang datang daripada Indonesia guys. Mereka masuk untuk bekerja di sektor perladangan ataupun bangunan. Nah, Sabah ini, kedudukan Sabah sangat strategik, jadi oleh itu menjadi pintu masuk untuk negara-negara jiran yang berhampiran dengan Sabah. Tapi ini baru permulaan cerita guys. Berdasarkan data Banci Malaysia, dalam beberapa dekad sejak, populasi di negeri Sabah ini mendadak naik secara sangat drastik. Ada pula kawasan yang berubah komposisi penduduk asalnya guys. Di sini menimbulkan satu persoalan yang sangat besar. Adakah ini semua terjadi secara semula jadi, atau ada sesuatu yang sedang terjadi di belakang tabir tanpa kesadaran masyarakat di negeri Sabah? Nah, istilah Project IC ini menjadi sebutan ramai guys. Satu topik yang panas, kontroversial, dan sangat panas untuk diperdebatkan. Ia merujuk kepada dakwaan bahawa terdapat pemberian kad pengenalan kepada warga asing, pendatang asing. Tujuannya, ada yang bilang untuk tenaga kerja, dan ada pula yang bilang ini adalah untuk kepentingan politik. Tapi penting untuk kita faham, ini adalah dakwaan yang sudah lama diperdebatkan, dan bukan semuanya yang disahkan secara resmi. Untuk mencari kebenaran, RCI ditubuhkan. Kerajaan menubuhkan RCI atau Suruhanjaya Siasatan Diraja Pendatang Asing Sabah, dan ditubuhkan pada tahun 2012. RCI memanggil ramai saksi termasuk orang awam, kaki tangan kerajaan, dan hasilnya mengejutkan guys. Memang wujud projek IC di negeri Sabah dan masalah serius pendatang asing di negeri Sabah. Tetapi tidak ada bukti kukuh bahwa satu projek tersusun resmi kerajaan pusat wujud seperti yang didakwa. Ini menjadikan isu ini lebih rumit dan sangat kompleks. Apapun puncanya, kesan kepada negeri Sabah sangat besar guys, sangat-sangat besar. Mulai daripada ekonomi, keselamatan, peluang pekerjaan, dan identiti negeri Sabah itu sendiri guys.
Dan saya yakin ramai rakyat Sabah yang sudah mulai merasa perubahan itu sekarang. Dan inilah persoalan yang belum pernah selesai sampai ke hari ini. Kalau bagi BDT Crew guys, Project IC di Sabah ini bukan sekadar cerita politik. Ini adalah kisah tentang identiti, sejarah dan masa depan negeri Sabah. Antara fakta dan persepsi, antara data dan pengalaman rakyat. Satu perkara yang pasti, Sabah sudah berubah. Persoalannya sekarang, di mana arah tuju Sabah masa akan datang? Apakah kita sudah belajar betul-betul daripada apa sejarah yang pernah terjadi ini, ataupun kita akan mengulangi kembali sejarah ini? Kalau kalian anak Sabah yang sedang menonton, ini bukan sekadar cerita. Inilah realiti kita sekarang. Jadi apa pendapat kawan-kawan semua? Apakah ini sekadar fakta ataupun persepsi? Komen di bawah guys, komen di ruang kolom komentar di bawah dan kita bincangkan secara matang. Oke, jadi terima kasih buat kawan-kawan yang sudah hadir dan menonton. Moga bermanfaat video ini untuk tujuan edukasi dan info. Dan moga-moga kawan-kawan suka, terhibur, dan dapat berpikir secara logik gitu. Apa yang akan terjadi untuk masa depan negeri Sabah ini sendiri. Jadi saya tunggu komentar kawan-kawan semua. Apapun moga bermanfaat, mengedukasi, dan ingat guys, jangan mudah percaya, dan sampai kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum, jumpa lagi good people.